Tuan Fuad kata kan, ah kau buat lah baru. Kita tengok ada tak sejarah? Ada. Tengok macam mana berjuang. Kita tengok macam mana bersatu. Kan? Ha, ada uh, bersatu. Orang kata, eh bersatu banyak kursi dia tu. Eh bersatu ni dia banyak kursi. Masa tu dia banyak duit. Ha? Dan tengok pengikut-pengikut dia. Siapa? Jentera-jentera yang menangkan dia siapa? Jentera yang menangkan dia. Jentera dia daripada PAS. Ha, jadi duit ni banyak jimat tuan-tuan. Dia banyak bayar iklan-iklan dekat TikTok kan? sebab apa ni? Ni pejuang-pejuang pas ni semua ni, oi, semua semua free. Happy tuntut satu. Tu, tu, tu. Ah, happy semua fizabilillah berlaku. Ah, dia tak terima duit, nak minta pun tak berani. Ha, ah, jadi duit itu digunakan untuk benda-benda lain. Itu pada masa mereka berduit. Ah, lepas kena cukup sana sini dengan SPRM, kan? Ada lagi dia duit. <laughs> Jadi kita kena tengoklah keadaan bersatu selepas ni dalam keadaan dia tak ada duit Macam mana dia nak buat Kita tengok sokongan kepada dia Akan jatuh tuan tuan Akan jatuh, percayalah cakap saya So, bila kita bergerak ke depan dan kita membijaksanakan masyarakat Rakyat inilah yang akan menilai sama ada nak masih mengangkat calon-calon Ataupun parti-parti katak ini Ataupun eh parti-parti ataupun individu-individu calon-calon yang memang layak dan sesuai untuk mengemudi eh negara kita. Nah ini cerita dia tuan-tuan. Hmm. Hmm. Rakyat akan bangkit, saya percaya. Rakyat akan bangkit sebab data yang ada menunjukkan eh bilangan ahli parti politik semakin berkurangan mereka kekal kepada bilangan yang statik sahaja. Not even statik. Dia menurun. Eh, dia menurun. Sebab itu dalam PKR yang berlaku dalam PKR sekarang ini, tuan-tuan. Eh, just imagine. Eh, apa yang berlaku dalam PKR. Saya boleh katakan eh, mungkin lebih daripada 2 per 3 bersama dengan YB Rafizi. 2 per 3. Kenapa saya kata mungkin? Sebab saya tak turun data. Saya tak turun ke bawah lagi. Eh, Ha, dari sudut anggota sendiri PKR kalau kita turun contoh saya ceritakan di awal tadi uh, apa ni uh, anggota daripada kemaman ataupun Kuala Terengganu bagaimana mereka mengatakan mereka bersama dengan uh, bersama dengan uh, Rafizi kan so sampai satu masa bila kita buat roadshow pada masa itulah data yang kuat yang kita boleh collect eh ha, kita boleh collect pada masa itu jadi untuk again pada jawapan yang diberikan ataupun saranan Fuad itu adalah saranan yang tak boleh pakai. Buka parti baru kita dah tahu apa nasib dia. Apa nasib dia? Macam pejuang. Eh, even atuk hilang deposit. Hmm. So, move yang tepat. Move yang tepat bukan parti baru. Eh, move yang tepat adalah mengangkat dan mencongkil calon-calon eh, yang berwibawa dan kita meyakinkan pengundi atas pagar. Jangan lagi membuat keputusan semata-mata di atas parti. Jangan. Ha, sebab kita kena sedar dalam tempoh 27 tahun reformasi, eh, dalam setiap kem parti ini akan ada virus-virus. Ada yang bagus, tak dinafikan ada yang bagus. Jadi kita jangan ambil kesemuanya. Keputusan di atas kita. Tuan-tuan eh, daripada tempat yang pelbagai. Kan? Eh, ha, setiap malam kita live, tuan-tuan tulis dekat mana tuan-tuan ada. Jadi eh, setiap tempat di kawasan tuan-tuan masing-masing itu akan ada pemimpin-pemimpin yang lebih baik untuk kawasan tuan-tuan. Buat keputusan yang terbaik. Ini yang kita kena faham dan keputusan itu bermula daripada bila? Keputusan itu bermula daripada sekarang. Ha. Uh, Rafizi akan selamatkan Malaysia. InsyaAllah. Eh, ya, insya Allah Kita tengok tuan-tuan boleh buat uh, sebab kita cuma berjumpa si malam. Kan? eh ha, siang tonton boleh tengok macam mana data komen eh rentak dalam uh, rentak dalam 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 media sosial. rata-rata ha, menunjukkan uh, kemarahan mereka kepada pasukan damai. Cukup. Eh ha, kita bukan nak buat celebration. Kita bukan nak bakar mercun, eh, bunga api bukan. Ha, kita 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 melihat jauh lebih besar iaitu kepentingan negara. Ini jauh lebih besar daripada parti. Tapi adakah parti boleh diselamatkan? Boleh. Eh, boleh bergantung kepada kepimpinan. Eh, saya dah bentangkan 8 poin, tapi kalau kepimpinan merasakan ego lebih besar daripada kebenaran, saya tak ada masalah. Saya akan terus bergerak dan terus bergerak. Cuma jangan salahkan aku bila aku terus bergerak. Ah, ha, ini masalah ni. Kita terus bergerak, dia salahkan kita. Eh, hey Faizal, kau tak benat-penat, kau tak sudah-sudah. Dia sebenarnya bukan Faizal yang tak sudah-sudah tetapi kau orang yang tak berhenti. Ah ha, kau orang yang belum bermula. Kan? Ibaratnya kita ada dua kapal terbang. Ah ha, ini analogi tuan-tuan. Kan? Eh, kapal terbang kita dah terbang sebulan. Ah ha, katakan kapal terbang kita dah dah bergerak dah sebulan. Dia masih lagi dekat landasan, tak bergerak-gerak, masih lagi panaskan enjin, ah ha, dok gilat, dok lap kapal, bila nak terbang tak tahu lah. Nampak tak? Bila nak terbang tak tahu. Tetapi dia sibuk kepada dia dia dia, dia, sibuk pasal kita. Eh Faizal ni bila nak nak berhenti terbang ni? Ha? Kau sudah-sudahlah Faizal. Dah sebulan. Ayat tu sepatutnya dia bagi pada kita. Kan? Sepatutnya dia bagi pada diri mereka sendiri. Eh aku dah sebulan terbang. Kau bila nak terbang? Kau sedar tak kapal terbang kau tu tak bergerak gerak Nah, nampak tak? Uh, jadi tuan-tuan, eh, di peringkat ini saya nak menyuruh kepada tuan-tuan selain daripada apa yang saya sampaikan, okay, uh, kita kena fokus dan kita kena sabar dalam melalui perkara ini. Sabar ini perlu dipupuk dengan ilmu. Kita kena baca dan kita kena lihat. Fokus kepada apa yang akan disampaikan oleh Wabi Rafizi esok malam. Uh, terserang saya katakan bahawa uh, with or without them, Okey, kita akan berjalan terus eh, kerana perjalanan ini eh, menuntut kita bukan kerana siapa-siapa tapi kerana Malaysia. Nanti. Boleh tuan-tuan?